Jadi kamu ini minum susu. Iris, Iris, Iris Patricia. Kakak, sini jap. Kakak. Adik. Iris. Iris. Sini. Salam, salam Pak Ngah. Salam Pak Ngah. Siapa nama? Baju cantik. Baju cantik. Siapa nama? Aina. Aina apa? Umur berapa tahun? 4 tahun. Dah sekolah belum? Belum. Belum. Tadi makan apa? Makan nasi. Makan nasi. Siapa masak? Nenek. Nenek dengan siapa? Mama. Sedap? Sedap. Sedap. Aina makan banyak ke sikit? Banyak. Ya. Yeah. Iris ini, Iris. Iris, joget. Joget, dek. Joget, dek. Dek.